dunia tak apa. Tak ada dunia tak apa. Ambil dunia sebanyak mana pun tak apa. Tapi penggunaan sekadar yang perlu. Sekadar yang perlu untuk dimakan dan diminum. Sekadar yang untuk dipakai. Sekadar untuk digunakan. Sekadar untuk di tempat tinggal. Segadarkan untuk kita boleh berhubung di antara satu sama lain. Di antara masyarakat dan masyarakat. Sekadarkan kita gunakan untuk boleh kita boleh beribadah kepada Allah. Jadi berlebih dari itu untuk masyarakat, untuk jihad, untuk Allah, untuk Rasul, untuk pembangunan masyarakat Islam. Itu maksudnya. Bukan arti anggan dunia ni, tak ambil dunia, tak tadi dunia, itu salah. Ambil dunia sebanyaknya, tapi gunakan sekadar yang perlu. Yang baki bukan untuk kita, untuk anak yatim, untuk fakir miskin, untuk janda-janda, untuk madrasah, untuk masjid, untuk jihad fi sabilillah, untuk pembangunan masyarakat Islam, untuk hospital Islam, untuk klinik Islam, supaya umat Islamnya merembat, supaya masyarakat Islam ni kaya, individu miskin tak apa. Itu yang maksudkan bagaimana kuatnya orang itu beribadah, tetapi tidak dianggap sempurna ibadahnya, tidak dianggap sempurna ketaatannya kalau dia belum tolak dunia. Dengan maksud dunia itu gunakan sekadar yang perlu. Kalau kita lebih dapat, itu bukan untuk kita, untuk orang lain. Sebab itu kalau kita lihat riwayat Rasulullah SAW dan juga para sahabat radhiyallahu alaihim, Rasulullah pun pernah menjadi orang kaya raya. Rasulullah pernah menjadi orang kaya raya, tapi Rasulullah gunakan kekayaan itu sekadar yang perlu. Yang lain habis dikorban untuk Islam. Sayyidina Abu Bakar, orang yang kaya raya, hartanya habis dikorban untuk Islam. Hamba-hamba saya disebut. Sayyidina Utsman, seorang saudagar besar, kalau sekali pergi berjuang berjihad, 200 unta, 300 unta dikorban. Bukan unta yang saja, harta di belakang unta sama hangus untuk pengorbanan untuk jihad di sabilillah. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, seorang sahabat besar, ahli ekonomi, pernah dengan kepintaran dalam meneruskan ekonomi sampai lingkup kekuatan ekonomi orang Yahudi dan Madinah. Habis hartanya dikorban untuk Islam. Dia gunakan harta yang banyak itu sekadar yang perlu saja. Sebab itu masyarakat Islam di zaman Salafus Salih tak pernah merempat, tak pernah menyerahkan nasibnya kepada orang-orang kafir seperti mana di zaman kita hari ini. Zaman hari ini di mana-mana umat Islam individunya kaya, tapi masyarakatnya merempat. Kenapa? Masing-masing gila dunia. Tak cukup apa yang ada. Bukan saja yang halal tak cukup, yang haram pun tak cukup lagi. Dah begitu gasak yang halal yang haram, tak juga cukup. Akhirnya belum masuk neraka akhirat, di dunia dah kena neraka. Tertangkaplah situ dan sebagainya. Macam-macam terjadi. Jadi sebab itulah orang itu tidak akan sempurna taat kepada Allah SWT kalau dia belum tolak dunia. Belum menggunakan dunia sekadar yang perlu. Yang lebih itu mesti untuk masyarakat, untuk umum, untuk kepentingan orang ramai. Kalaulah kesedaran ini dapat kita tanam kepada masyarakat Islam, Masya Allah cantik. Masyarakat Islam kaya walaupun individu yang miskin. Sedangkan individu itu dia terserap dalam masyarakat dengan sendiri, individu terbela. Tetapi kalau individu yang kaya, masyarakat merempat. Yang individu itu belum tentu lagi dapat bertanggung jawab kepada masyarakat. Sedangkan masyarakat sudah terbiasa. Sebab itu kuasa itulah ekonomi, kuasa itulah dunia ini. Kuasai langit Tuhan, kuasai bumi Tuhan, lautan Tuhan dan kuasailah. Tapi penggunaannya sekadar yang kita pakai, sekadar makan minum kita, sekadar rumah, sekadar katil tempat tidur. Wah, katil tempat tidur bukan besar. Tengok ke badan saya ini bukan besar. Takkanlah saya tidur sebesar badan saya ini, katil saya sampai sebesar ni. Berapa banyak hak orang lain dah kita sisihkan. Saya sikit saja. Kalau saya tidur dengan isteri saya, tambah sikit lagi. Bukan banyak. Ada anak seorang dua, satu dua orang. Di sebelah kita bukan besar. Yang kita buat bilik besar-besar sangat tu faham. Takut lebih itu untuk masyarakat. Untuk masyarakat. Jadi tidak sempurna ketaatan seorang itu kepada Allah SWT kecuali dia menggunakan dunia sekadar yang perlu. Ambil banyak tak apa, tapi penggunaannya sekadar yang perlu.
Ini pelik zaman sekarang ni. Dia kata nak membangun, nak mengen gerpunya mas. Habis tak kenyang ke kalau tak makan gerpu mas ni? Piringnya perak. Habis kalau lauk tak letak di piring perak tak kenyang ni? Kan gila punya kerja ni. Gila. Jadi ambil dunia dengan sebanyak-banyaknya tak salah, tapi penggunaan segala yang perlu. Lebih dari kegunaan kita untuk mensekat Islam. Supaya mensekat Islam berdiri sendiri, supaya mensekat Islam itu boleh merdeka, tak berkana lagi dengan musuh-musuh Islam. Baru Islam ini merdeka, baru ada daulat. Ini merdeka tanda orang. Merdeka. Orang raya 3 hari ya saya tak makan ikan, tak makan sayur. Merdeka apa? Cakap kita besar. Ya, cakap besar tapi perbuatan tak besar. Cakap besar tapi pelaksanaan kecil sangat. Ya, merdeka orang ni raya. Bahasa aku yang raya 3 hari tak makan lagi. Tak makan sayur. Tak teruk gitu. Yang sebenarnya kita boleh merdeka lagi. Kenapa? Nasib kita masih bertanda dengan musuh-musuh Islam. Kenapa? Individu yang kaya, masyarakatnya merempat. Kenapa? Setiap orang tu ambil lebih untuk penggunaan individu. Ya? Bukan untuk kegunaan masyarakat. Seterusnya dikatakan dalam kitab ini Wasil Hikam. Rupanya Imam Ghazali pun dia pun ikut, dia pun mengambil pandangan orang lain, iaitu pandangan kitab Hikam. Ibnu Athaillah. Kitab Hikam ini satu kitab yang tua, lebih tua daripada Ihya Ulumuddin. Dia yang dikarang oleh Ibnu Athaillah Al-Iskandari, seorang ulama besar dan ahli sufi yang lebih dahulu daripada Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi dalam kitab Imam Ghazali ini dia ada mencatatkan apa pandangan Hikam, apa pandangan Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Jadi dalam Hikam itu dikatakan wafil hikami ablughul mawa'idhi ma lam yahjibha anil qalbi hajibun. Wa hadhihi al-hujubu innama hiya awaridud dunya wa min kalamihim ad-dunya ta'atan faj'alha ta'atan. Dalam Hikam dikatakan nasihat yang paling berkesan, ablughul mawa'id, nasihat yang paling berkesan. Apa dia? Yaitu tidak ada perkara yang boleh meninding hati. Tak ada sebarang dinding yang boleh menghijab hati kita dalam mengingati Allah, dalam merasa kebesaran Allah, dalam mencintai Allah, dalam merasa kebesaran akhirat, dalam cinta kepada syurga, dalam menakuti neraka. Tak ada satu yang menghijab. Kaya macam mana pun, kekayaan tidak boleh melumpuhkan hati kita daripada kita mengingati Allah. Bagaimana besar jawatan kita tidak boleh mematikan hati kita sampai kita kata kita besar, Allah dah kecil. Tak. Bagaimana besar kereta kita yang besar itu tidak boleh mematikan hati kita sampai kita lalai dengan Allah. Tak. Bagaimana besar luas kawasan daerah kekuasaan kita, namun tidak boleh mencecatkan hati kita dalam mencintai Allah, dalam takut kepada Allah, dalam membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Walau bagaimana kita memiliki isteri yang cantik, tidak boleh menghijab hati kita dalam kita mematuhi Allah, dalam kita mencintai Allah, dalam kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia nasihat pengajaran yang paling berkesan, iaitu tidak ada sebarang perkara yang boleh menghijab hati daripada mengingati Allah. Kita ni hijab terlalu banyak. Hijab dulu. Dakkan buruk kita pun boleh menghijab hati kita. Baru dakkan buruk Allah second hand. Dah tak kesurau, dah tak mau mengaji dah. Seronok dah dakkan. Dakkan buruk. Boleh kita lalai dengan Allah. Belum masih sendiri. Baru kerani itu dah tak kenal Allah. Kerani ni gaji 400. Belum jadi menteri, jadi kerani pun kadang kita rasa menteri ke dia ni. DO ke? Entaknya lebih DO dari DO.
Lupa tengah-tengah, kerani.